Okey, jadi untuk tutorial kali ini saya nak ajar cara pembelian emas dengan public gold lah. Okey, basically pembelian emas dengan public gold ni kita boleh beli dengan dua cara, iaitu melalui emas melalui akaun emas GAP, Gold Accumulation Program. Gold Accumulation Program ni maksudnya accumulation tu maksudnya terkumpul, maksudnya kita boleh beli emas tu cara terkumpul sikit-sikit. So beli-beli masa pun kita boleh beli, masuk setiap bulan kita boleh tambah lagi. Dan kalau contoh kita tak nak bulan tu, tak beli pun tak apa, kita boleh duduk jam-jam je lah. So tak ada commitment dan tak wajib beli untuk setiap bulan. Okay. Dan cara kedua, non-gap, iaitu take and carry lah, maksudnya contoh anda boleh ambil dan simpan emas tu sendiri. Okay, jadi untuk kali ni saya nak fokuskan dulu untuk gap. Jadi cara nak beli untuk akaun GAP, tuan-tuan masuk, log in ke akaun tuan-tuan, masukkan PG code yang tuan-tuan dah dapat masa register tadi. Dan kalau tuan-tuan dah register, akan dapat PG code ni lah. So masukkan PG code dan password yang tuan-tuan dah pilih tadi, apa-apa tadi, and then log in. And then bila masuk, terus ke MyGAP, click to pergi ke go to new site ni. Okay. Okay, dekat sini ada dua. Kalau tuan-tuan nak beli silver, boleh beli silver dekat sini, SEP, buy SEP now. Tapi kalau gold, macam sekarang kita nak belajar gold, kita beli GAP lah, gold. Okay, kita ambil GAP. And then method of payment ni, pastikan tuan-tuan dan puan-puan ambil FPX lah, lagi mudah. Dia akan auto je terus. Sebab kalau bank in ni, tuan-tuan dan puan-puan kena emailkan slip pembayaran dekat email public gold. So lagi complicated lah. Kalau FPX ni dia akan auto je terus masuk. Okay, so tuan-tuan just bayar dan macam tu je lah, dah settle. Tinggal bayar, pilih berapa kuantiti emas yang kita nak, then proceed. And then okay, dekat sini tuan-tuan boleh belilah macam tadi, ada dua, ada silver dan gold. Okay, dekat bawah ni pula akan tunjuk harga semasa emas. Okay, contoh hari ni harga semasa emas RM262 per gram, 1 gram ni. Dan RM100 bersamaan dengan 0.3817 gram. Okay, so dekat sini ada dua kolom ni, tuan-tuan boleh pilih. So, kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan nak beli RM100, dia akan tunjuk kat sini lah, auto calculate berapa yang gram tuan-tuan dan puan-puan dapat. Dan kalau tuan-tuan tak tahu berapa ringgit, tapi tuan-tuan nak 20 gram, dia akan tunjuk lah berapa yang tuan-tuan perlu bayar. Okay, dia 5,240 untuk 20 gram. Ataupun mungkin tuan-tuan nak satu dina 4.25 gram. Tulis je 4.25 gram. Dia akan auto kira terus. Tunjuk berapa yang tuan-tuan perlu bayar. 1,113.50. Okay. Tapi okay, so, contoh untuk tutorial ni saya nak beli 1 gram je. Satu. Nampak? Sama kan? 262. Okay. Then bila dah pilih, just terus proceed, place order. Okay. Okay, pastikan kat confirmation ni tuan-tuan dan puan-puan check betul-betul harga dia yang tuan-tuan dah nak, yang tuan-tuan dah pilih tadi, dan gram dia berapa. Kalau betul semua ni, okay, boleh terus ke payment lah. And then sampai di sini online banking, boleh tuan-tuan boleh pilih mana-mana ya, akaun bank yang tuan-tuan nak. Ada Maybank, BSN, Bank Rakyat semua. Untuk saya nak BSN. Okey. Jadi saya boleh proceed and pay. Dan ambil BSN tadi. Okey, bila dah siap bayar, dah akan pergi ke sinilah. Okey. Tengok result successful. Okey. And then back to back ke portal balik. Okay, success, payment completed. And then tuan-tuan nak check pula status ataupun balance
balance account, balance emas yang tuan-tuan dah ada lah, status tadi dan status yang emas yang tuan-tuan dah beli tadi, pergi ke account. Okay, dia akan terus tunjuk current balance. And then, okay, dekat sini akan tunjuk lah, contoh hari ni, 2 Disember. Okay, akan tunjuk status pembelian, iaitu sekarang ni tengah processing. Processing ni, staff akan review pembelian dalam masa 2 hari bekerja, okay. So, kalau contoh tuan-tuan beli order hari Jumaat, hari Sabtu Ahad dia takkan masuk lagi lah, maksudnya hari Isnin baru dia akan proceed lagi. So mungkin hari Isnin atau Selasa baru dia akan masuk, maksudnya dia akan approve masuk ke account. Okay. Okay, jadi macam mana kalau lepas dah 2 hari pembelian, dah 2 hari bekerja, tuan-tuan dan puan-puan nak check pula status emas tuan-tuan dan puan-puan baru beli hari tu, dia dah masuk ke belum? So mesti tuan-tuan dan puan-puan dah excited nak tahu kan? Okay, so yang pertama, tuan-tuan masuk pergi je ke website Public Gold dan log in ke akaun tuan-tuan dan puan-puan. Dan terus ke MyGap. Dan untuk kali ni tekan ke classic site, pilih classic site ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat account balance sebelah kanan tu ada float kan? Ha, itu sebab saya belum belum sampai 2 hari pembelian lagi. Jadi dia masih dekat dalam status float, iaitu staff masih review lagi lah pembelian saya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan dah sampai 2 hari pembelian, dia float tu dia akan naik ke current ataupun available tu lah, available emas tuan-tuan dan puan-puan. Habis seterusnya macam mana tuan-tuan dan puan-puan nak tengok bukti-bukti transaksi emas tuan-tuan dan puan-puan, tekan je dekat transaction, dia akan bawa tuan-tuan dan puan-puan ke page ni. Okay, dia akan tunjukkan transaksi-transaksi emas tuan-tuan dan puan-puan. Okay, dan tengok dekat sini, pembelian saya sebelum ni belum habis di review lagi oleh staff sebab saya belum sampai 2 hari lagi, jadi status dia pun masih belum sukses. Dan kalau tengok pada emas saya, pembelian emas saya yang sebelum ni dah sukses. Okay, jadi kita cuba tekan, kita tengok kalau tuan-tuan punya dah sukses juga, boleh cuba macam ni. Okay, kita tengok kat belah kanan tu ada performa invoice. Okay, tuan-tuan dan puan-puan tekan di situ, dia akan tunjuk tuan-tuan dan puan-puan punya receipt pembelian, maksudnya invoice pembelian tu lah, pembelian emas tuan-tuan dan puan-puan. Performa invoice ni tuan-tuan dan puan-puan boleh download dan print, lepas tu boleh simpan sendiri kalau nak. Misalnya kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa macam, oh, beli kat kedai dapat receipt beli emas, tapi kalau beli kat Public Gold tak ada pun. Mana ada, beli dekat Public Gold pun dapat juga receipt. Kita ada receipt yang membuktikan tuan-tuan dan puan-puan beli emas tu, emas tu kepunyaan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi jangan risau, Public Gold ni memang selamat dan boleh dipercayai lah. Sistem Public Gold pun lengkap dan paling penting sekali patuh syariah. Jadi boleh beli dengan tenang dan selesa. Jadi sekian je tutorial cara membeli emas dengan Gap. Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan berminat lagi nak tahu tentang Public Gold ataupun ada persoalan yang bermain di fikiran, tuan-tuan boleh check di IG, Facebook, Instagram, Twitter dan WhatsApp saya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp atau contact saya bila masa je. Dan tanya je. Tanya cikgu, saya nak tahu lagi tentang Public Gold. Cikgu, betul ke Public Gold ni? Cikgu, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya je apa-apa je. Nanti insyaAllah saya akan cuba guide dan bantu tuan-tuan dan puan-puan semampunya. Terima kasih. Selamat memulakan simpanan emas tuan-tuan dan puan-puan.